perform, kita tak marah pun. Nia, Era nak bagi banyak hadiah ni. Tunggu kat sini. Adik-adik yang kat sana, mana-mana kawan-kawan yang kat sana nak dapat hadiah daripada squad Era Pro 2, datang kat sini. Kejap lagi diorang akan buat cross. Tapi kita okay, sebenarnya kita punya program hari ni ialah program pra-pelancaran ewa-ewa.com. Di mana macam semua orang tahu, ewa-ewa.com ni adalah satu portal hiburan yang nak menyatukan komuniti pemuzik, penyanyi, pelakon dan semuanya. Jadi dengan kerjasama dengan teman Low Catering, hari ni kita berjaya bawa seberapa ramai artis yang nak join dengan kita. Macam kat belakang tu Projector Band yang famous tu dah tengah perform. Jadi lepas ni kita ada ramai lagi yang akan bersama-sama dengan kita lah. Jadi kepada anda yang nak tahu dengan lebih lanjut apakah ewa-ewa.com ni, boleh layari www.ewa-ewa.com. Jom ramai-ramai tengok. Boleh demikian. DJ Pasman kata,